Tindakan sesetengah pihak yang memanipulasikan projek transformasi luar bandar RTP adalah sesuatu yang tidak wajar dilakukan. Menteri di Jabatan Ketua Menteri Integriti dan Ombudsman, Datuk Talib Zulfilip menegaskan situasi ini boleh mewujudkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Dato' Talib berkata sebarang kemuskilan hendaklah dirujuk kepada pejabat residen bagi mendapatkan pencerahan tentang proses pelaksanaan RTP di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Jepak. RTP berdasarkan satu warrant dihantar oleh ibu pejabat di Kuching ke pejabat residen. Bukan masuk akaun pusat khidmat dan tidak ada cash masuk dalam poket saya. Boleh cek. RTP dikendalikan oleh rakyat sendiri dan oleh pejabat kerajaan. Tidak ada kenal-mengenangan saya. Kadang-kadang mereka tanya, setuju? Bagaimana nak cakap tak setuju? Residen dah terlibat, JKA terlibat, BDA terlibat. Dato' Talib yang merupakan ADUN Jepak menambah fokus utama kini adalah meneruskan pembangunan melalui RTP yang diperkenalkan oleh Allahyarham Tok Nan ketika menjadi Ketua Menteri Sarawak. Beliau berkata demikian pada Majlis Penyerahan Cek Projek Kecil Luar Bandar MRP 2020 bagi kawasan DUN Jepak. Sebanyak 114 Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan JKK Kampung dan Rumah Panjang menerima peruntukan berjumlah 845,000 ringgit.